Okay, assalamualaikum. Today we are playing Ultimate Team Pascal. Hari ni episod ke 6. Okay, kita telah membina satu team yang kedua untuk baru Lemas, Thomas Lemas. Long ni what Wissam Benjeder. Tengok gano yang main. Carlos Vela, Foster Skimo, Rafael Alcantara, known as Rafinha, Nabil Fekir, ATBF ada dah, Sa'id ada dah, kalau si nak Mangala, okay sabuk, Godin, Pinjek, Alone, Kejap Yaman, Juan Fran, Kiko Casilla, The Fate Casillas. Okay, let's play with this team, try for the first time in Division 8. Wow, ada Aubameyang, ada Donnarumma, Koli Bali, Chamberlain, Miralas, Lifeback, Moreno. Okay, setara mana main, tengok, kita tengok. Ya, jangan Wiru ni shoot. Opening them up with a through pass. Ya. Oh, nice goal, baby. Nice goal. Okay. Mua tak ada fake kasih lah. Oh, jadi team baru deh. Oh, kena jual mula team ni. Benjeder. Oh, equalizer. Kejap ngak leading. Nama apa? Wissam Benjeder. With the equalizer. From the kickoff, tak from kickoff. Kau terus. 3 minit eh, leading. Oh, tak jadi beruk lah. Saya ambil usah. Benjeder! What a nice build up, man. What a nice goal. What a nice tiki-taka passing. Benjeder. Wissam Benjeder. What a brace for his debut. Tup. Aku lah belum mikir. Benjeder dengan Abik Afan ni adik berat. Dah merasuk lah ke mana? Ya lho, tak kawal. Dah mahu tak tahu kok. Wow, mana Abi Hore? Mana Abi Hore? Aku tutup dua tu, you lepas juga. Nanti kau kelain. Fuck you, aku kelain. Beruk. Nanti Kiko tak jadi apa. Nanti beruk ni main. Yo, hey. Nanti Kiko ni bodoh lah. Yo, Mangala. Mujur Mangala doh. Oh, please. Oh, fuck off lah Aubameyang. Nate beruk ni. Fucking hell, mate. Fucking hell. Fuck. Jadi team ni kena jual mula ni. Tih aku beli seko-seko. Main pun tak. Lema. Lari, Lema. Lema. Take them on. Breaks still on. Benjeder. Patrick Benjeder. Wissam Benjeder. Itu saya mengingat aku kalah. Lemar, oh muncul jadi Lemar. Nanti Lemar. Vela, oh Vela. Awalah okey lah Siri. Benjeder with the hat-trick ball. 3 shot, 3 goal, baby. 3 goal sama, oh. We are not lucky today, but we lucky because we got the 1 point gain. Oh, 2 straight Siri, 1 kira ni. Okay guys, we found our opponent. For today. Starters, center forward, well back. Oh, what lagi orang main guna well back ni? Well back. Mata, Wilshere, Alex Orlando Chamberlain, John Stones, Ashley Young. Oh, tak ada. Win this one and get the three. Yeah, I mean there were some positive aspects from that draw, but didn't take the chances when they came. Lemar to Iniesta to Schneiderlin. Vela, Carlos Vela. Juan Mata plays. Carlos Vela. Kejap kat aku. Oh, snap. Ini lah Joy. Carlos Vela, the Mexico play. A short corner. Daniel Sturridge. The ting goes grrrr. Skitty kick. And the poop grrrr. Boom. Skitty. So, ni match ketiga untuk episod ni. Okay. Hazard dapat. Oh, tak ada. Ya, Nathan Dembele. Pelik aku Dembele, sedap pelik Nathan ni. Betul pelik aku beli. Kena beli juga Dembele ni. Nathan apa dah nama Dembele? Oh, tengok. Abu Bakar. Oh, Nathan, Martin. Bodoh apa musyuk keeper bodoh yang syuk masuk lah. Kau bengong lah Nathan. Pihak Martin. Oh, wah. Dembele pulak. Nathan Dembele beruk sungguh kat itu. Tak pelik Nathan ni. Oh, keeper. Oh, wah. Dia tinggal bola, apa tu? Bengong. Martin, Gerson Martin, Gerson David Luiz, Gerson Martin.
Oh, bolehlah botai nyambak-nyambak sampai isteri all nak. Just mile menit kita tinggal. Ambil bola. Klik mula. Allah. Dia lagi kena pala. Oh, botai lagi. Mata gas mata tu benya deh. Wih, sampai. Allah. Tak ada juga buah kambek. Wasa kalah. Allah. Tak apa. Pas kalah jangan lupa. Like dan subscribe tu penting. Allah. Tak susah pun. Tekan bawah tu like kejap. Oh, video belum ni. Video. Allah. Boleh dapat 3 like. Kau kejutnya lupa. Bih. Allah. Alhamdulillah lah. Boleh dapat 3 hasil bekak. Saya mau tekan bawah tu. Oh, tak boleh tak video ni dapat banyak lagi pada waktu. Ha, kalau boleh banyak lagi pada waktu ganah ke. Oh, apa segala? Ya, apa segala. Ha, ada gapo nak ayat tu. Oh, bagi itu. Saya mau buat kemah tak goget. Satu subscriber tu naik sikit lagi. Oh, sedak ke tengok. Ha, okey, tak ada. Bagi. Assalamualaikum. Bye bye saya itu.